Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meragukan Al-Qur'an walaupun sesaat, dan tidak pula menanyakan kepada seseorang di antara Al-Kitab. Sebahagian ulama menyatakan bahawa yang dimaksudkan dengan kamu dalam ayat ini adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau seseorang yang di dalam hatinya pernah diselubungi keraguan dan diminta supaya bertanya kepada ulama ahli kitab terdahulu. Ada juga sebahagian orang Arab yang berpura-pura ragu dalam sesuatu perkara untuk menguatkan alasan yang tidak mungkin berlaku. Demi Allah, sesungguhnya telah datang kepada kamu satu kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada sedikit pun keraguan tentang kebenarannya. Maka janganlah kamu termasuk ke dalam golongan orang yang ragu. Maksud daripada ayat ini ialah Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap teguh yakin bahawa wahyu yang diturunkan adalah benar daripada Allah. Sebenarnya larangan yang terkandung di dalam ayat ini hanyalah semata-mata sindiran kepada orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat ke-95 menegaskan bahawa janganlah kamu menggolongkan diri wahai Rasul ke dalam golongan orang yang mendustakan ayat-ayat Allah terhadap kekuasaan dan keesaannya, lalu kamu menjadi orang yang rugi di akhirat kelak. Perkara ini juga merupakan satu sindiran terhadap orang yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala. Manakala Ustaz Salahuddin Abdullah dan Ustaz Umar Khalid melalui kitab mereka Tafsir Mubin mentafsirkan ayat ke-94 surah Yunus ketika membahaskan firman Allah yang bermaksud, oleh sebab itu sekiranya engkau wahai Muhammad berasa ragu tentang apa yang kami turunkan kepadamu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menyatakan bahawa Rasulullah SAW tidak pernah menaruh syak kepada kebenaran yang diturunkan kepadanya. Az-Zamakhsyari menyatakan bahawa ayat ini adalah semata-mata andaian sahaja. Kemudian pada ayat yang ke-95, Allah Subhanahu taala memberi ingatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar tidak menjadi golongan yang mendustakan ayat-ayat Allah, kerana baginda akan menjadi sebahagian daripada orang yang rugi, iaitu rugi dunia dan juga akhirat. Al-Baydawi menyatakan bahawa perkataan ini adalah untuk menambahkan lagi keteguhan pendirian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan untuk menambahkan rasa kekecewaan orang kafir terhadap baginda. Manakala Al-Qurtubi pula menyatakan bahawa walaupun kedua-dua ayat ini ditujukan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namun tujuannya ialah kepada semua orang. Seterusnya, Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Abdullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-94 hingga 95 surah Yunus ini, setelah Allah SWT menggalakkan dakwah kepada Rasulullah SAW untuk berhadapan kaum musyrikin dengan mengemukakan dua kisah, iaitu kisah Nabi Nuh AS dan Nabi Musa AS.